A. Apple. B. Ball. C. Car. D. Dog. E. Egg. F. Flower. Z. Grapes. H. Horse. I. Ice cream. J. Joker. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Owl. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Star. T. Tiger. U. Umbrella. V. Violin. W. Wasp. X. X-ray. Y. Yacht. Z. Zebra.